Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Rizal. Saya merupakan fundamental consultant, di mana saya sebelum yang saya pernah cerita dulu, kalau yang baru melihat channel saya ni, saya memperkenalkan diri saya adalah Rizal, Quantum Metal Consultant. Saya join Quantum Metal as investor pada bulan March, ya. Pada bulan March is a good time saya baru tahu dan saya masuk join Quantum Metal, di mana pada masa tu harga emas agak rendah. Jadi it's a good time actually. Sebulan kemudian saya qualified as a dealer, ya. Di mana di samping saya menjadi investor, saya juga diberi peluang untuk berkongsi dengan kawan-kawan, dengan rakan-rakan, dengan keluarga tentang kebaikan apa yang Quantum Metal tawarkan kepada kita. Jadi bagi saya ia sangat bagus. Jadi saya rasa terpanggil untuk berkongsi. Jadi berkongsi saja. Saya bukan ingin menjual apa-apa. Saya ingin berkongsi apa yang Quantum Metal tawarkan pada kita. Jadi terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan untuk menilai, membuat kajian, buat kajian selidik, buat due diligence. Okay? Kita kena buat ini semua. Kita kena up kita punya confidence, kepercayaan kita. Adakah program yang ditawarkan, yang diceritakan ini sebenarnya betul atau tidak. Jadi ini adalah tujuan saya. Saya tidak menjual apa-apa. Saya tidak menjual apa-apa dengan tuan-tuan dan puan-puan. Saya ingin berkongsi saja apa kebaikan yang Quantum Metal tawarkan kepada kita. Jadi sebelum tu saya nak cerita sikit lah tentang story hidup saya. Mengapa saya tertarik ataupun berminat dengan Quantum Metal, di mana sebelum ni saya pernah terlibat sertai program-program, macam-macam program lah kan. Ada yang Skin Cepat Kaya lah, and then dulu ada yang jadi pelaburan emas lah, and then macam-macam lah. And then bila saya dah give up dengan scam ni, dan kita banyak habis duit, jadi saya the only thing is I berminat dengan gold ni, dengan emas. Jadi saya melihat emas ni satu potensi sebab dia kalis inflasi, Jadi saya beli emas fizikal, beli emas fizikal. Saya pergi cuba gadaikan kepada sistem Aranu yang terdapat pada masa itu, dan saya dapat pembiayaan. Jadi dengan duit pembiayaan tu saya beli lagi emas. Jadi dari situ is a process sekali, actually, untuk saya belajar, di mana pada masa tu saya beli emas pada tahun 2012 dan harga emas turun. Jadi apabila saya turun, saya tidak dapat tebus balik emas saya. Jadi kita tahulah emas ni pun dia ada margin spread, jadi you have to take care of that. Jadi ternyata teknik yang saya cuba lakukan tak menjadi, Sebab apa? Bila kita buat Aranu, kita ada limit masa dan kos upah. Kos upah ni pun bila saya fikir kira-kira balik, it's around 8 to 12%. Quite high lah, untuk satu bentuk pinjaman, pembiayaan. Walaupun Islamik, tapi agak tinggi, 8 hingga 12%. Dan saya nyaris-nyaris tak dapat tebus, sebab mula saya buat 6 bulan, jadi saya extend jadi 12 bulan, dan akhirnya 18 bulan. Dan saya, kalau saya tak tebus emas saya yang saya gadaikan, saya pajakkan, saya akan kehilangan emas saya. Jadi saya terpaksa keluarkan duit simpanan saya untuk tebus balik. Jadi saya terfikir balik, based on pengalaman saya rasa macam ini agak sukar untuk saya mendapat profit yang saya inginkan. Jadi saya stop sebab itu. Saya dah buat 2-3 kali beli emas dan pajak, dan memang sukar sebab ada limit masa ni, untuk kita dapat keuntungan tu. Untuk saya tebus balik emas memang tak dapat. Jadi saya stop seketika. Jadi apa pilihan yang saya ada untuk menggandakan duit untuk duit hard earned money kita ni, Jadi apa yang saya buat? Saya ada cuma pilihan ASB,
pada masa tu saya tak percaya sangat ASB sebab ada fatwa yang kata harus, ada yang kata haram. Tapi bila fatwa kata ia harus, jadi saya masuk ASB. Okey, masuk ASB itu pilihan yang saya ada untuk grow saya punya duit simpanan saya. Tapi sejak COVID ni, pandemik COVID ni, kita dapat lihat return daripada ASB agak mengecewakan. Daripada 6% ke 5%, 5.25%, tabung haji pun begitu. Jadi saya terfikir, apakah cara-cara yang boleh saya cuba? Okey, Ber Rakyat, saya juga ada Ber Rakyat, tapi Ber Rakyat ni dia punya kota ni dah limited. Dia tak boleh beli share Ber Rakyat. Ya, dia bagi pulangan yang bagus dalam lebih 10%, 10%, 13%, dulu 15%. Jadi masalahnya kita tak boleh beli. Jadi kita kena beli dengan orang yang nak jual share Ber Rakyat, which is memang tak dapat lah. Saya tak dapat pun. Jadi saya masih lagi floating, tak tahu apa. Jadi saya secure dulu dalam ASB, dalam tabung haji. Jadi duit tu pun grow, returnnya tak banyak. Okay. Jadi saya mula pula berjinak-jinak dengan stock market. Pada masa pandemik kita dapat lihat ramai yang boleh membuat duit daripada stok KLSE ataupun BSKL. Jadi saya pun pergi kelas belajar, buat technical analysis. Oh, okey. Ada menang, ada win, ada lose. Tapi saya ni makan gaji. Saya ada kerja. Jadi it's very challenging untuk saya tumpukan perhatian saya pada chart. Sebab dan kita tahu main BSKL ni pun stock market, dia betul-betul based on the price movement. Nak beli, nak jual pun kena ada queue. Jadi macam susah sikit lah bagi saya, dan jantung saya pun tak kuat nak tengok pergerakan harga pergerakan harga stok yang agak volatile. Jadi saya ada menang sikit, lose sikit, win sikit. Jadi at the end I got nothing. Saya main forex, tapi bila saya sedar ia tidak patuh syariah because of the leverage yang diberikan, saya jadi ragu-ragu, was-was. Memang boleh buat duit, ada win, ada lose, tapi itu pun memerlukan kita fokus 100%. Fokus 100%. Jadi untuk orang yang macam saya yang bekerja di rumah, work from home, dengan ada tugas hakiki, jadi it's impossible me to involve 100% of my time to make money from the BSKL or for the forex. Tambahan pula forex is not patuh syariah. Jadi saya pun memang macam tak best lah. You make money from not syariah compliance punya instrument. Jadi apa yang saya ada, tuan-tuan dan puan-puan sekarang, apa pilihan yang kita ada? Jadi saya diperkenalkan oleh rakan pada March 2021. Agak lewat juga, tapi it's a great time. Right time pada harga emas yang rendah. Saya dah ada basis fundamental tentang emas. Saya tahu emas sangat berharga, precious metal sangat bagus. Jadi bila saya tengok konsep dia, dia ada 3 produk. Dia ada 3 produk. And then dia mempunyai satu complete ecosystem, di mana kita ada physical gold, kita ada GSA, digital saving account dalam bentuk digital yang patuh syariah, di mana ia backed by physical gold. Dan pada simpanan kita tu, kita boleh pajakkan daripada simpanan kita tu untuk dapat fast cash. Okay. At the same time, another one is a gold asset enhance. Okay, kalau tuan-tuan tengok, saya ada share Quantum Metal punya website. Dan bila saya study balik calculation bagaimana, especially GAE 5x, 10x, saya nampak jalannya. Ini peluang yang saya cari-cari selama ini, di mana ia berpotensi untuk memberi saya pulangan dalam waktu yang agak okay bagi saya. It's not long term, it's not short term, it's a medium term, which is suit my needs. And then it's legal. Company Quantum Metal adalah company yang membuat jual beli emas, bukan investment company. Ia adalah company yang menjual beli emas. Jadi dia patuh pada AMLA. Jadi dia patuh pada bank negara juga. Jadi walaupun dia tidak berdaftar dengan bank negara ataupun suruhan security, because dia bukan investment company,
ia adalah jual beli emas company. Seperti Pokong ataupun kedai-kedai emas yang lain, sama je. Cuma apa yang membezakan mereka adalah mereka membuat secara online dan boleh diakses di mana-mana saja, di hujung jari anda saja. Jadi saya tak mau cerita lebih. Jika tuan-tuan berminat, boleh nanti klik link saya di bawah ni. Klik link saya, free register. Saya akan guide you guys dan memberi lebih banyak lagi penjelasan. Saya akan guide you guys dan memberi penjelasan yang lebih baik. Okey, jadi hari ni apa yang saya nak cerita selain daripada Quantum Metal, kenapa saya join Quantum Metal, ini sebabnya ialah legal, patuh syariah. InsyaAllah malam ni saya akan list juga kat bawah dekat description, ada penjelasan. Quantum Metal akan menjelaskan tentang apa itu Quantum Metal dan juga dia menjemput VVIP yang terkenal yang berada dalam management leadership Quantum Metal dan juga panel-panel syariah yang akan menjelaskan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, ada kemusykilan, boleh tanya masa tu, ya. InsyaAllah saya akan linkkan dan tu untuk Zoom meeting ataupun dalam Facebook live. Tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa join tengok webinar itu, ya. Diharap ini akan memberikan sedikit sebanyak penjelasan dan meningkatkan lagi kepercayaan tuan-tuan dan puan-puan dalam Quantum Metal. Okey, jadi harap jelas kenapa Big Y, kenapa saya join Quantum Metal. Dan saya lihat benda ini sangat telus, sangat bagus. Jadi saya selain daripada investor, saya juga merupakan konsultan di mana saya juga boleh mempromosikan pada kawan-kawan dan rakan-rakan untuk menjadi ahli Quantum Metal dan membeli produk-produk ni yang sangat bagus. Dan ini boleh juga menjanakan sedikit profit, sedikit keuntungan, profit sharing antara Quantum Metal dengan konsultan. Jadi tuan-tuan lihat pihak company sangat telus dan sangat memandang kehadapan untuk berkongsi apa juga keuntungan dalam perniagaan ini kepada sekiranya tuan-tuan menyertai sebagai investor dan juga sebagai konsultan. Jadi jangan risau untuk menjadi konsultan. Tuan-tuan boleh menjadi investor dulu, beli, cukup syarat tuan-tuan akan dapat ataupun tuan-tuan boleh apply untuk menjadi konsultan. Dan there's a requirement jugalah, kena datang training, proper training. Kita ada QMCU, university, corporate university yang akan train consultant to be a good consultant. And at the same time banyak kelas, banyak technical analysis juga diajar untuk melihat charting. And alhamdulillah, Quantum Metal memang memandang tinggi untuk develop career path dan juga untuk develop setiap konsultan, Quantum Metal consultant. Jadi alhamdulillah saya sangat bersyukur saya berada di landasan yang betul. Jadi jika tuan-tuan berminat, boleh klik link saya dan kita akan guide you, no problem. Okey, terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan yang akan buat pilihan. Okey, hari ini saya minta maaf kerana sepatutnya saya punya sharing few days back, but saya sangat busy dengan kerja hakiki saya dan juga busy dengan training. Saya minggu lepas there's a lot of training, lot of webinars, sharing, coaching, day and night. So tapi hari ini alhamdulillah, hari ini hari Sabtu, saya berpeluang untuk ambil sedikit masa saya untuk berkongsi dengan tuan-tuan puan-puan apa sekarang. Biasa saya akan cerita pasal pergerakan harga emas. Jadi mungkin kita boleh lihat sedikit apa yang berlaku. Dulu last saya cerita dalam 15 September, around this area, Jadi okey, apa yang saya nak cerita pada 15 hari bulan, kalau kita lihat US dollar, tuan-tuan tengok US dollar pada 15 hari bulan, kita boleh tengok 15 hari bulan. Okey, 15 bulan you tengok US dollar semakin meningkat. 15 September. Alright, 15 September ni, 15 September kita boleh lihat pergerakan harga emas, harga US dollar. Actually
um, kalau tuan-tuan tengok di sini ya, 15. Apa yang berlaku ialah US dollar meningkat. Pelik kan? Kerana based on market data, economic data dan juga segi fundamental dari segi news, kita dapat melihatkan kerajaan US, Federal US masih lagi tidak dapat mengetatkan lagi ya. Mereka masih berbunyi dovish. Okey, berbunyi dovish. Bermaksudnya mereka tidak akan mengetatkan dasar polisi, mereka akan keep injecting, beli bond, beli aset, inject money to the economy, 120 billion every month untuk membantu rakyat US survive dalam COVID-19 ni. Walaupun kita tahu delta COVID-19 delta variant semakin mengganas, tapi ekonomi data menunjukkan bahawa walaupun NFP data menunjukkan peluang pekerjaan yang sangat rendah, tapi data-data lain menyatakan bahawa dia in the recovery mode. Jadi that's why kita dapat lihat harga emas still, harga US dollar meningkat. Tuan-tuan dapat lihat dia meningkat. Semua ni based on data. Kalau tuan-tuan lihat dari segi kita tengok 13, 14, kita dapat lihat harga inflasi makin teruk, harga barang CPI makin teruk ya. Tengok merah. Tapi dari segi small business index, dari segi manufacturing index, dari segi core retail sales yang makin meningkat, ini menunjukkan perkembangan yang positif dalam ekonomi US. Okay, walaupun dia orang belum lagi mengetatkan dasar-dasar monetary mereka still inject duit, mereka still inject duit untuk prosper kan, untuk kickstart balik ekonomi US. Dan nampaknya ia membuahkan hasil. Dari segi sektor perniagaan makin meningkat, kita dapat retail sales meningkat. Tapi kalau you tengok unemployment still lagi belum mencapai. NFP bulan 8 itu pun yang keluar baru ni pun kita tengok mungkin kita boleh tengok apa cerita NFP untuk bulan 8 yang keluar pada first Jumaat bulan 9 itu, which is hari this one. Ni kalau tuan-tuan nak tahu, ini adalah NFP yang kita selalu tunggu-tunggu. Jadi apa yang kita dapat simpulkan based on NFP report, which is 3 komponen ni, average hour positif. So maknanya based on this data earning, pendapatan rakyat meningkat. Cuma change employment change negatif. Ini sedikit upset. Dia orang target 720k tapi hanya 235. Tapi unemployment rate sekarang masih lagi sama, 5.2. So tak berubah. Jadi secara keseluruhannya NFP pada bulan lepas, pada bulan Ogos, yang dikeluarkan pada first Friday in September, adalah menunjukkan USD menguat. Jadi kalau tuan-tuan boleh lihat ekonomi US dalam uptrend, dalam fasa meningkat. So kita boleh tengok daripada bawah 3 bulan. Okay, sini adalah pada NFP data dikeluarkan dan kita boleh nampak trending uptrend yang sangat jelas. Dan ni apa yang berlaku pada baru-baru ni, pada hari Jumaat lepas, Khamis dan Jumaat lepas. Kita tengok apa yang berlaku Jumaat lepas, apa yang berlaku. Okay, tengok core sales, retail sales semua positif. Ini menunjukkan USD semakin menguat. Okay, tengok data ni, see, semua positif. Ini ada petunjuk ekonomi data yang menunjukkan, yang menyebabkan US dollar semakin menguat. That's why saya tak surprise, walaupun yang ni data ni tak very impact. The high impact is a core retail sales, is a positive, menunjukkan
peningkatan. Kalau tuan-tuan tengok, inilah sebabnya peningkatan harga emas, harga US dollar, minta maaf. Jadi kenapa saya cerita pasal US dollar? Tuan-tuan kena faham US dollar dan emas adalah reciprocal. US dollar menguat, harga emas akan jatuh. Begitu juga sebaliknya, harga US dollar jatuh, harga emas akan meningkat. Jadi kita kembali semula pada chart emas. Jangan confuse. Jadi apa yang saya nak cerita sekarang? Dari segi konteks emas, harga emas turun. Tengok, pada 3 hari bulan NFP keluar data. Betul tak? NFP keluar data di sini. Tuan-tuan boleh tengok keseluruhannya harga gold turun. Okey. Saya nak cerita sedikit. Ini adalah tips atau rahsia. Dalam quantum metal, kita tak kisah harga emas naik atau turun. Naik atau turun, it doesn't matter at all. Sebab kenapa saya berkata begini? Kerana kita membeli emas pada harga rendah, kita panggil discount price. Bila harga emas turun, kita membeli. Harga turun sikit, kita beli sikit. Harga beli banyak, turun jatuh macam semalam. Kalau tuan-tuan tengok, harga turun jatuh banyak, kita borong. Yes. Sebab kenapa? Sebab dalam quantum metal, dalam JE, kita perlu beli emas. Emas apa-apa juga. Kita stock market sama je konsep juga. Kita beli pada harga buy low, sell high. Ingat. Jadi sama juga macam sekarang, dalam quantum metal kita based on pergerakan harga emas dunia. Jadi dalam JE 10X atau 5X, tuan-tuan perlu beli pada harga rendah. Dan bila harga tu naik kembali, kita kena melepasi harga profit margin yang kami jual. Okey, contoh JE 10X, kita beli pada, contohnya, saya buat pembelian pada hari Jumaat. Malam semalam. Ini berlaku pada hari Khamis, 16 September. Hari cuti kita, hari Khamis. Harga jatuh. Tengok sini. Dia jatuh pada 1752. Sini. Jadi, bila dia jatuh, apa patut kita buat? Kita beli. Sebab apa? Kita memang sudah menjangkakan kejatuhan ni. Jadi, kita perlu buat layering. Jangan put all your bullets or all your eggs in this trade. So saya beli sedikit sini. Jadi dan harga dia naik semula pada hari pagi Jumaat. Pagi semalam dia naik. Jadi dia naik dan dia turun kembali, lebih rendah daripada hari Khamis tu. Jadi saya membuat lagi pembelian di sini. Dan kita akan tengok trend ni sama ada adakah dia menyambung kembali kejatuhan dia. Sebab kenapa? Kita menjangkakan harga ni boleh mencapai serendah 1745 di separas 1745 bawah ni hingga 1720. Macam mana kita boleh menjangkakan? Kita kena buat technical analysis yang tak semestinya betul, tapi kita cuba agak atau predict ke mana harga emas ni based on indicator ataupun based on kita punya analisis lah. Jadi masing-masing boleh buat. Mungkin saya nak share sedikit saya punya analisis. Tapi tuan-tuan kena buat sendiri juga analisis ni. Saya tak menyatakan saya ni betul. Saya belajar dan saya cuba apply apa yang saya buat, apa yang saya nampak, apa yang saya lihat. Saya buat sedikit analisis. Muka sedikit sebanyak boleh beri panduan pada tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Sorry, minta maaf. Agak kocak-kacir saya punya ni. Tapi itulah, kita buat analisis, kita kena assume banyak benda. Okay. Jadi based on this analysis yang berlaku, kejatuhan, kalau tuan-tuan dah tengok kejatuhan yang agak drastik. Mungkin saya boleh share berapa persen. Kalau kita harga bermain-main di 180 ni, di tengah harga ni turun kat sini is around 3%. Tengok sini. Serendah semalam 3%. Jadi apa saya nak ceritakan tuan-tuan dan puan-puan, dalam quantum metal kita beli harga rendah dan kita jual, kita terminate pada harga tinggi dengan profit margin yang quantum metal ambil. Jadi for example, sekarang harga
For example like 1800 turun pada 1750. It's around that sini. Okay, 1749 1750. Jika tuan-tuan beli kat sini pada harga LME kat sini dengan 3 profit margin, 3% profit margin, dia dah turun 3% kan? Jadi dia dah turun 3%. Dia dah turun 3% sini. Jadi apa kita buat? Kita beli pada LME price ni dengan 3% profit margin, which is what? Which is sama. This one. Kita beli QM sell kat sini, kita beli emas kat this point. Jadi okay, so jadi apa yang saya nak cerita sekarang, kita boleh beli serendah yang mungkin supaya kita dapat lepaskan profit margin kita dengan company 3% dan profit kita 1% kenaikan harga emas daripada harga belian kita memberi kita peluangan 10% daripada initial value, initial investment you. Jadi tuan-tuan nampak tak? Harga dia boleh jatuh dalam masa 1 hari 2 hari. Dan insyaAllah kita tengok harga emas ni akan naik kembali mencapai level yang sebelumnya, 1,800. Okay, mungkin it takes, kita tiada siapa yang tahu bila masa dia akan naik balik. Tapi kita menjangkakan harga ini akan return, akan bounce balik. Bila, kita tak tahu. Tapi based on kejatuhan yang agak drastik agresif pada 2 hari, kita tengok juga apa pergerakan, apakah sentimen ataupun pada Isnin depan. Kita nak tengok adakah dia sudah habis membuat kejatuhan ini, dan kita akan lihat dia akan naik kembali semula. Okay. Jadi apa yang saya unjurkan, saya target kalau tuan-tuan melihat dari segi overview or big pictures, kejatuhan ini memang sudah dirancang, bukan dirancang tapi dijangkakan. Sebab apa? Saya membuat observation ni dari segi elite wave konsep. Elite wave ni dia ada cuba menjangkakan pattern harga emas ke, harga stok ke, kripto ke apa, sama je konsep dia. Kita mempunyai pergerakan 5 naik, 3 turun. That's konsep dia. Jadi apa yang kita jangkakan, saya mungkin boleh tengok long. Kalau tuan tengok sekarang, kita sekarang dalam fasa wave, kita nampak wave kelima. Wave 4 sudah complete based on kenaikan harga emas yang tahun lepas harga emas sangat memecah rekod dalam history melepasi barrier $2,000 per ounce. Jadi bila dia dah complete kat sini, dia dah completekan wave 3 dan wave 4 adalah daripada ABC dah complete, dan sekarang kita menunggu wave yang kelima yang dijangkakan wave kelima akan ini wave C. Wave kelima ada 5 wave. Wave pertama dah complete. Sekarang kita tunggu wave kedua. Kita tak tahu lagi. Tengok Isnin, adakah dia akan membuat lagi kejatuhan, adakah dia boleh jatuh lagi. Kita nak tengok lihat. Tapi dia tak akan lepas daripada 1679 ni. This is invalid level. Harga dia akan jatuh di atas ni 1679. Jadi kita tak tahu. Kalau saya tengok kat sini, based on Fibonacci retracement, saya menjangkakan harga dia dalam kotak kelabu ni dalam 1756 hingga 1753. Kita tengok harga ni masih lagi bermain di sini. Kalau ada, kita tengok pada Isnin sama ada dia dah completekan buat jatuh kejatuhan lagi pada 1720. Who knows? Saya tak tahu. Kita hanya boleh menjangkakan. Dan teknikal analysis kita tak boleh cakap mesti. No. Kita cuba bermain-main dengan kebaran kalian. 50%, 70%, 80%. Jadi kita tak tahu harga ni boleh turun lagi ataupun dia akan melantun semula. Jadi bila dia melantun semula, wave kedua sudah complete, kita akan melihat satu terjahan
Berapa? Kami berjangkakan dalam, macam mana kita jangkakan? Mungkin saya boleh tengok. Nampak puncak ni kan? Kita boleh tengok berapa dia boleh naik. Kita boleh tarik Fibonacci, tengok bawah. Katalah saya ambil bawah ni, pas sini lah. Katalah dia boleh capai 1750 lah. Kita tengok berapa dia punya. Tuan-tuan melihat, kami berjangkakan pada area 1618, 1.6 harga emas untuk wave ketiga ni. Wave ketiga ni boleh pergi sejauh lebih 2000. Ini adalah satu prediction, tak semesti betul, seperti tak. Tapi itu yang kami percaya. Sebab apa? Dalam wave 3 memang dia agak panjang. Ciri biasa wave 3 sangat panjang. Dan dia juga terdiri pada sub wave 5, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ini adalah peluang untuk quantum metal, untuk investor quantum metal untuk membeli pada harga rendah. Kami akan lihat dan monitor bila dia naik dan dia cuba pull back. There's time kita akan tengok sama ada dia adalah di zone engulf ataupun di paras level resistance yang bagus untuk kita terminate. Kita akan terminate. Yang penting kita terminate lepas daripada 3% profit margin yang kita beli. Harga blend tu 1% kenaikan equivalent to 10% profit. Jadi bila lepas pada harga blend kita tu, selebihnya adalah untuk keuntungan kita. Jadi terpulang pada masing-masing untuk berapa persen you nak, 10%, 20%, 30%. Bila 1% kenaikan dapat 10%. Dan kita akan buat termination. Dan kita akan tunggu harga pullback. Kita akan buat pembelian lagi. Dan kita tunggu kenaikan lagi yang kedua. Dan dia akan pullback lagi. Dan akhirnya dia akan pergi ke untuk menamatkan wave yang ketiga ni. Jadi a few transaction kita boleh buat berulang-ulang kali untuk mendapatkan profit 10%, 20%. It's up to you. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan nampak potensi yang quantum metal jelaskan, berikan kepada kita. Quantum metal adalah satu company yang membuat jual beli emas. Tapi di idea mereka membuat secara online. Mereka memberikan pembiayaan secara tawaruk, patuh syariah, dan memberi pembiayaan untuk kita membeli emas. Bayangkan JE10X, satu unit $250, kita mendapat pembiayaan 9 kali daripada 250, which is $2250. Total kita punya investment 2,500 membeli emas. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jika tuan-puan belajar tentang pengiraan, tuan-tuan akan nampak bagaimana 1% kenaikan harga emas daripada harga blend you boleh memberikan 10% profit based on pergerakan harga emas. Bukan janji bulan dan bintang. Ia semua proved by calculation. 1% kenaikan daripada harga blend kita. Daripada harga blend kita, 1% kenaikan harga emas memberi kita peluangan 10% profit daripada initial investment kita. Jadi kalau tuan-tuan nak tunggu lama lagi, nak naik 2%, it's up to you. Tapi leverage facility ni tuan-tuan kena ingat, ia ada cost juga. Sebab dia pembiayaan. Tapi pembiayaan ni secara tawaruk patuh syariah. Jadi nampak jelas patuh syariah kita diiktiraf oleh ISRA dan di peringkat antarabangsa by IOP. Jadi tak ada isu on that. Kita boleh rasa tak ada was-was. Jadi kalau tuan-tuan rasa teringin nak mendalami tentang betul ke dia patuh syariah, saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat join kami pada malam ni. Ada webinar, kita di-invite Syariah Compliance Body untuk menceritakan dengan lebih lanjut tentang quantum metal, bagaimana quantum metal mendapat patuh syariah compliance. Kita menggunakan konsep tawaruk. Jadi kalau tuan-tuan nak dapat details atau nak mendalami apa yang saya ceritakan tentang tawaruk, tentang patuh syariah, tentang ekosistem yang komplit yang quantum metal berikan pada kita, saya harap tuan-tuan dan perempuan dapat klik link free register dalam link description saya tu. Saya akan contact tuan-tuan dan perempuan untuk memberikan lagi penjelasan. Okey?
Jadi saya harap penjelasan saya ini jelas tentang potensi emas ini sebenarnya adalah kalis inflasi Mengapa ia berbeza dengan kita simpan duit dalam bank dan juga kita menyimpan emas. Kenapa duit ni, tuan-tuan kena faham, kita simpan dalam bank, duit ni dia akan menyusut oleh kerana ada inflasi rate. Contohnya, you ada 1,000 dalam bank, you boleh beli, contohnya you boleh beli basikal folding bike lah contohnya, RM1,000 contohnya. Mungkin setahun kemudian duit RM1,000 yang you simpan dalam bank tak mampu untuk membeli folding bike. Sebab kenapa? Sebab inflation rate. Inflation rate ni adalah inflasi yang menyebabkan nilai mata wang kita menyusut. Sebab inflasi rate ni menyebabkan harga barang meningkat. Jadi mungkin setahun kemudian folding bike tu terpaksa dinaikkan harga. Sebab apa? Sebab inflasi. Jadi dengan RM1,000 yang ada, you tak dapat beli folding emas. Tapi berbeza dengan emas you simpan emas. Contoh you beli emas, you simpan emas 1 dinar. 1 dinar emas pada 10 tahun lepas. 10 tahun lepas 1 dinar boleh beli apa? Boleh beli kambing. Orang kita nak akikah anak kan. 1 dinar emas boleh beli kambing, seekor kambing. Tonton cek balik 1 dinar yang you ada 10 tahun lepas. You ada 1 dinar sekarang. You boleh pergi kat jumpa tokek kambing. Tuan, saya nak beli seekor kambing, boleh tak? Sure boleh. Sebab apa? Harga emas meningkat Dia seiring, dia kalis inflasi. Dia tak dipengaruhi, tak menyusut dan dipengaruhi oleh inflasi rate. Dia relevan sepanjang zaman. Jadi tuan-tuan tak perlu risau emas yang you ada atau emas yang you simpan dalam digital GSA pun, for example, yang telah patuh syariah, yang di back by physical gold, tuan-tuan ada nilai yang tuan-tuan pegang. Gold is a safe haven. Gold is a God's money. Duit ni relevan sepanjang zaman. Dengan 1 dinar sekarang yang 10 tahun lepas tuan-tuan boleh beli kambing, dengan 1 dinar yang juga yang sama tuan-tuan boleh beli kambing juga pada zaman sekarang dan zaman akan datang. Saya menaruh kepercayaan pada emas, precious metal, emas dan perak. Ini yang apa yang diceritakan dalam Al-Quran juga sendiri. Jadi jangan ragu-ragu tentang keupayaan emas dan silver. Jangan ragu-ragu. Jangan ragu-ragu dengan quantum metal, di mana ialah patuh syariah yang dia legal, dan dia hanya adalah sebuah company yang membuat jual beli emas, dan mereka memberi kita banyak peluang-peluang untuk kita menambah jumlah emas simpanan kita. Jadi saya harap perkongsian saya kali ini, minta maaf kadang-kadang mungkin saya tersalah guna bahasa atau apa, saya minta maaf. Maklumlah tak ada skrip kan. Tapi tak apa, saya harap mesej saya jelas. Saya bukan ingin menjual apa-apa sini, saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sendiri tentang apa yang quantum metal tawarkan. Jadi jika tuan-tuan dan puan-puan ingin mendapat penjelasan yang lebih lanjut, hubungi saya dengan register dulu free registration dekat link description saya. InsyaAllah saya akan contact dan saya akan masukkan tuan-tuan dan puan-puan dalam group support. Kita akan cuba bantu tuan-tuan dan puan-puan. Di mana kemusykilan kita akan jawab. Apa-apa yang kurang, apa-apa yang tak faham, sila tanya kami dulu. Okey, kami akan jelaskan dan kasih tuan-tuan dan puan-puan faham. Dan insyaAllah pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas itu ada terserah pada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jadi saya ingin akhiri presentation kali ini. Saya harap semua sihat bersama keluarga. Hari ini hari Sabtu, enjoy bersama family. Jaga diri, jaga SOP, sebab apa, pandemik COVID-19 ni masih belum berakhir. Okey? Jadi jaga diri. Okey? Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios amigos. Bye bye.